Okay guys, look at this. I forgot the name, but I think it's buah cepu. Family of mangosteen, but actually it's not. Look at the fruit. Look at that. Aku dah macam jaku ni. Okay, meh. Tengok ni. Ting tong, ting tong. Cantik kan? Tengok orang ingat yang mencuit pula. Okay, you reverse the car. Okay, so mana tuan dia? Nak petik nanti tak boleh. Kita tangkap gambar je lah. Look at that. Inilah buah. Buah cepu tak silap eh nama dia. It's like permission. Like what? Permission. Apa? Permission. Lepas makan ni otak dah tak jalan dah. Tapi inilah buah dia, pokok dia. Family of mangosteen. Mana tadi? Tu. Tu ada tak gugur kat bawah? Aduh. Apa Safina ni? All this exploring. Okay, I'm gonna pluck. Okay. Ni ambil untuk kasih sayang. Mana tuan dia? Assalamualaikum. Saya ambil buah ni boleh? Cik? Mana orang dia?